semua. Hari ini kita akan belajar 100 kata kerja dalam bahasa Inggris. Are you ready? Let's get started. 1. Berbicara. Speak. 2. Menulis. Write. 3. Membaca. Read. 4. Mendengar. Hear. 5. Melihat. See. 6. Berjalan. Walk. 7. Berlari. Run. 8. Makan. Eat. 9. Minum. Drink. 10. Tidur. Sleep. 11. Bangun tidur. Wake up. 12. Bekerja. Work. 13. Bermain. Play. 14. Mencuci. Wash. 15. Memasak. Cook. 16. Belajar. Study. 17. Mengajar. Teach. 18. Menari. Dance. 19. Bernyanyi. Sing. 20. Membeli. Buy. 21. Menjual. Sell. 22. Menggambar. Draw. 23. Melukis. Paint. 26. Membuka. Open. 27. Menutup. Close. 28. Mengirim. Send. 29. Menerima. Receive. 30. Menaiki. Ride. 31. Menunggu. Wait. 32. Menyapu. Sweep. 33. Mengunjungi. Visit. 34. Mendaki. Climb. 35. Menanam. Plant. 36. Berpikir. Think. 37. Merasa. Feel. 38. Berdoa. Pray. 39. Memetik. Pick. 40. Tertawa. Laugh. 41. Menangis. Cry. 42. Menyentuh. Touch. 43. Menjawab. Answer. 44. Bertanya. Ask. 45. Mengangkat. Lift. 46. Menurunkan. Lower. 47. Mengantar. Deliver. 48. Mengambil. Take. 49. Membawa. Bring. 50. Berlatih. Practice. 51. Meminjam. Borrow. 52. Mencintai. Love. 53. Membenci. Hate. 54. Membuat. Make. 55. Mengubah. Change. 56. Meninggalkan. Leave. 57. Mengikuti. Follow. 58. Menyetujui. Agree. 59. Menolak. Refuse. 60. Membutuhkan. Need. 61. Meminjamkan. Lend. 62. Memutuskan. Decide. 63. Menyukai. Like. 64. Menyimpan. Keep. 65. Menyelesaikan. Finish. 66. Mencari. Search. 67. Menemukan. Find. 68. Menggunakan. Use. 69. Mengerti. Understand.
70, menunjukkan, show. 71, memperbaiki, fix. 72, merusak, damage. 73, menjahit, sew. 74, menghapus, delete. 75, menambah, add. 76, memperhatikan, notice. 77, mengabaikan, ignore. 78, menyimpan, save. 79, melepaskan, release. 80, menangkap, catch. 81, membantu, help. 82, menghargai, appreciate. 83, mengatur, arrange. 84, mengurangi, reduce. 85, menghubungi, contact. 86, menyewa, rent. 87, menyembuhkan, heal. 89, mengakhiri, end. 90, menggunakan, use. 91, mengganti, replace. 92, meningkatkan, improve. 93, menciptakan, create. 94, mengelola, manage. 95, menggabungkan, combine. 96, menyimpulkan, conclude. 97, menendang, kick. 98, mendorong, push. 99, menarik, pull. 100, menonton, watch. Okay, thank you everyone.